Ombak yang beralun tenang di permukaan laut bukanlah petanda pantai itu selamat untuk aktiviti mandi manda kerana terdapat beberapa faktor yang boleh mengancam keselamatan pengunjungnya. Bagi mengulas lanjut, kita bersama Profesor Makya Dr. Muhammad Fazil Muhammad Akhir, pakar oseanografi. Baik, Tuan, apa perkara yang orang perlu ramai tahu, perhatikan bila pergi ke laut, terutama ketika laut bergelora? Baiklah, terima kasih. Saya cuba nak memberi highlight pada beberapa perkara utama. Pertama sekali, sudah pasti yang kita nak pastikan sebelum kita pergi ke satu tempat, kita biasa dengan tempat tersebut. Bila kita tidak biasa dengan tempat tersebut, kita perlu dapat maklumat yang lebih, ialah sedikit sebanyak maklumat daripada orang tempatan atau orang kampung di kawasan berkenaan. Sebab pertama sekali, kecerunan kawasan pantai ini juga mempunyai peranan utama. Terutama sekali pada mereka yang tidak ada kemahiran berenang yang baik. Ya, kadang-kadang mereka boleh berenang tapi dia tidak ada kemahiran berenang yang sempurna. Dan yang keduanya, sebenarnya kita perasan memang setiap tahun akan berlaku isu lemas ini di kawasan yang sesuai untuk mandi, tetapi sering juga berlaku isu lemas kerana disebabkan oleh arus karau yang, ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil current. Ya. So ini yang sering berlaku dalam di kawasan-kawasan pantai, terutama sekali pada musim hujung. Nah, kita tak nampak. Sebab musim hujung ni ombak sentiasa, tenaga daripada ombak ni sentiasa dibawa ke kawasan pantai. Dan bila tenaga ni dibawa berkumpul di kawasan pantai, dia akan ada satu kawasan yang release tenaga ni balik ke laut. So kawasan ni yang menghasilkan rip current dan dia akan menarik orang yang berada pada kawasan tersebut lah. So ini antara yang sering berlaku yang kita nampak di kawasan-kawasan, terutamanya di pantai-pantai di Terengganu semasa musim hujung. Okey, baik Prof. Bagaimana kita hendak mengatasi keadaan rip current itu ataupun panggil perangkap laut sebagainya di dalam keadaan yang selepasnya itu? Prof mungkin boleh perjelaskan. Baik, kebiasaannya orang yang pandai berenang pun akan rasa panik bila berlaku rip current. Banyak orang yang pandai berenang juga didapati lemas akibat oleh rip current. Ini banyak berlaku di negara-negara barat, bagi contoh, yang banyak menghasilkan report dan laporan-laporan. Dan saya rasa perkara yang biasa disebut adalah bila berlaku rip current, jangan cuba melawan arus tersebut. So biasanya arusnya akan ditolak laju ke arah laut, tapi dalam mungkin sekitar 10-20 meter ya, ke tengah laut. So apa yang berlaku bila berlaku rip current ni, perenang akan jadi panik. So bila panik, dia akan paksa diri dia untuk lawan arus tersebut sehingga menyebabkan dia penat dan lemas. So ini apa yang sering berlaku. So apa yang perlu dilakukan bila siapa-siapa berhadapan dengan current, dia arus tu bawa kita jauh, kemudian dia akan tenang balik. So kita boleh berenang semula ke kawasan daratan. So itu asas pengetahuan kita perlu ada bila berhadapan dengan current. Okey, baik Prof. Bercakap mengenai rip current ni, adakah kita mampu melihat dia daripada mata kasar kita sendiri daripada kawasan pesisir pantai itu, Prof? Okey, baik. Ini kemahiran yang perlu ada pada orang yang suka berenang di kawasan pantai. Sebenarnya di kawasan pantai kita boleh nampak kawasan yang berombak ni, dia ada buih-buih putih. Selalunya kita boleh nampak buih-buih putih yang macam dia bergerak ke arah laut balik. So dia ada satu bentuk lonjong menghala ke laut. So buih-buih putih ni menunjuk sebenarnya ada arus yang bergerak menolak buih ni ke laut. So kita boleh nampak kalau dalam keadaan laut yang landai, dalam keadaan ombak agak kuat. So kita boleh nampak di kawasan pantai ni beberapa kawasan yang ada buih-buih putih menghala ke laut. So kawasan ni sebenarnya kawasan rip current. So kita boleh observe dengan mata kita. So saya ingat kalau kita tak jelas, mungkin boleh cari di internet maklumat-maklumat ni. Ada gambar-gambar yang sesuai, dia akan bagi perspektif bagaimana rupa bentuk rip current daripada pandangan atas kita semasa di kawasan pantai. So ini sedikit sebanyak sebenarnya boleh bagi kita information lah sebelum kita nak masuk ke dalam laut. So kita boleh observe dulu kawasan ni, tengok ada ke tidak rip current sedang aktif. Okey, baik Prof. Rip current ini adakah ia melibatkan ke semua laut? Adakah dia ada di kawasan-kawasan tertentu ataupun sebagainya, Prof? Dia boleh berlaku hampir di mana-mana saja. Terutama sekali kawasan yang ada ombak. Ombak yang kita kata yang biasanya yang surf wave yang tinggi. Tidak tinggi-tinggi sangat. Sekitar 1 meter atau setengah meter pun dah memadai. So dia boleh bawa energi. Sebab ombak ni dia bawa tenaga. So bila dia sampai ke laut, dia memerlukan ruang untuk dia release balik tenaga tu ke laut. So itu yang berlaku, dan kemudian kecerunan pantai pun memainkan peranan lah. Selalunya kawasan yang sedikit
dia tak semestinya cerun ni. Kawasan yang agak landai pun sangat mudah untuk kita temui kawasan red current sebab dia akan ada kawasan yang dia boleh berkumpul tenaga dan tenaga tu ditembak balik ke laut. So ini yang saya rasa yang di bahagian Malaysia ni sebenarnya di kawasan Terengganu ni sebenarnya amat banyak kawasan red current. Cuma di Terengganu ni pantai-pantainya tidak jarang orang mandi. Jadi tak macam di Port Isen kan. So, sebab kawasan Terengganu ni tak banyak kawasan yang sesuai untuk mandi. Jadi sebab tu kita kurang dengar. So, bila berlaku, memang dia berlaku lah. Sebab cuma di kawasan macam Pantai Barat kan, dia kurang terjadi sebab ombak dia tak sekuat Pantai Timur. Dan juga dia terlampau landai dia punya pantai dia. Okey, baik Prof. Kebiasaannya kita melihat keadaan di laut, kita melihat ia mungkin agak tenang ataupun sebagainya. Adakah ia terjamin daripada sisi soal keselamatannya ataupun macam mana Prof? Sebab tu saya ucap takziah lah pada keluarga mangsa yang di Dumont tu. Sebab saya rasa memang ada dalam surat khabar pun ada sebut rakan dia yang berada pada kawasan tu rasa macam tempat tu agak selamat. Tak nampak ombak kuat. Sebenarnya terutama sekali pada waktu monsun. Memang kita tak boleh nak jangka sebab ombak ni dia banyak, walaupun dia tak di generate dekat kawasan sisi pantai kita, kadang-kadang dia di tengah-tengah laut Cina Selatan tu dia kuat. So jadi dia punya energi ni sampai lambat. Gelombang ombak ni sampai lambat. So masa yang kita berada di tepi pantai tu mungkin kita tak nampak. Ya, tapi mungkin ada masa-masa tertentu benda tu sampai, so dia boleh jadi agak mengejut lah. So itu yang saya rasa yang pertama. Yang keduanya mungkin juga saya rasa pengetahuan tentang red current ni akan bagi perspektif yang baru kepada orang yang suka pergi berenang di kawasan pantai. Ya. Sebab dia nampak kadang-kadang memang masa-masa tertentu nampak macam tenang. Tapi sebenarnya red current still lagi ada disebabkan oleh gelombang-gelombang yang datang daripada tengah laut datang ke kawasan pantai. Walaupun pada waktu tersebut angin tak kuat, tapi peranan gelombang ni amat signifikan untuk menghasilkan arus tersebut. Okey, baik. Terima kasih Dr. Prof. Dr. Fazil atas perkongsiannya.